Benar sekali kata para pendekir kita, Ya Izwan. Jangan risau, kita kekal tenang saja. Saya pun setuju, Fariza. Ada yang suka berpuisi untuk ketenangan. Apatah lagi jika mereka digelar seorang sastrawan. Dan saudara, lebih 40 ahli bahasa dari Singapura dan tiga negara ASEAN lain iaitu Brunei, Indonesia dan Malaysia berhimpun di Wisma Gelang Serai bagi Pertemuan Sastrawan Nusantara atau PSN pagi tadi. Acara yang diadakan buat kali ke-20 itu dianjurkan oleh Angkatan Sastrawan 50 atau Asas 50. Menelurkan lebih Bertimakan sastra Melayu dalam era negara bijak, pertemuan itu bertujuan memasyarakatkan bahasa dan sastra Melayu di samping bertukar-tukar pandangan antara satu sama lain. Tetamu terhormat Encik Yatiman Yusof yang merasmikan acara ini. Dalam ucapan pembukaannya, Encik Yatiman mengalu-alukan usaha para penulis, intelektual bahasa dan sastra serta aktivis berkongsi ilmu bagi mewujudkan kesinambungan kerjasama dalam bidang seni sastra bahasa Melayu di rantau ini. Dan pertemuan itu dibagikan kepada tiga sesi pembentangan yang bakal diadakan sehingga esok Antara tajuk yang dibincangkan termasuk perkembangan bahasa dan kesusasteraan Melayu yang meliputi bidang pendidikan. Warisan Melayu seperti gurindam, syair dan pantun turut dipersembahkan. Dan saudara pada Bersama kami pada malam ini Ahad adalah dua orang sastrawan dari Singapura dan Indonesia, Cikgu Karmin Abbas dan juga Profesor Umar Zain. Selamat datang kami ucapkan. Terima kasih. Terima kasih. Cikgu Karmin, saya nak tanya dahulu lah eh. Saya difahamkan baru-baru ini ada satu buku tentang patun kilo kan dilancarkan. Mungkin boleh terangkan kepada kami apa itu patun kilo dan mungkin ada contoh. Ada contoh. Jadi Alhamdulillah setelah dua tahun kami dapat uh, kumpulkan pantun kelok dari seluruh Nusantara. Nusantara. Uh, jadi pantun kelok ini bermaksud kearifan lokal. Pantun kearifan lokal atau kelok membawa maksud bahawa ditampilkan ciri-ciri khas tempatan, warisan budaya yang berhikmah. Baik, Prof. Oya, sila kongsikan sedikit tentang kumpulan pantun kelok yang baru-baru ini dilancarkan. Ya, atas kerjasama antara Universitas Islam Sumatera Utara dengan Balai Pantun Singapura dan Klinik Pantun Nusantara, kami telah mengumpulkan lebih dari 80 pantun kelok dari negeri Indonesia dan Singapura yang berisikan tentang budaya, adat istiadat, kuliner serta tunjuk ajar. Terima kasih Prof. Cik Harmin, berbalik kepada anda. Saya nak minta, ada satu permintaan. Mungkin boleh tak anda reka satu pantun kelok? khas untuk acara berita di Wang Punggol ini. Sekarang ini. Sekarang Kesabaran ini. Lah. Ya. Masya Allah. Secara spontan. Baik. <laughs> Saya cuba ya. Um, Okey. Jalan kayu hingga ke Punggol. Tengah jalan asyik berpantun. Apakah itu tandanya unggul? Apa agaknya tanda unggul ya? Dapat jempolan para penonton. <laughs> Terima kasih. Berikan tepukan kepada Cikgu Karmin. Pak Prof. Umar, mungkin anda boleh kongsikan bagaimana budaya berpantun ini boleh kami semarakkan lagi pada zaman sekarang? Ya, seharusnya budaya berpantun ini kita turunkan ke generasi, diwarisi dan diwariskan. Terutama kepada pelajar-pelajar dari mulai sekolah rendah hingga ke sekolah tinggi. Supaya budaya pantun ini tetap menjadi suatu warisan yang terus dikembangkan. Baiklah, terima kasih Jiu Karmin dan juga Prof. Umar Zain kerana sudi berkongsi perspektif mereka secara langsung bersama kita pada malam ini. Arisa. Ya, jadi jangan ke mana-mana kerana lebih banyak perkembangan berita menyusul selepas ini.